Oh, seminggu. Hari lah mereka nak balik. Hak ketua zikir tu dia main jumpa saya. Saya nak keluar pergi ceramah. Kita berjubah putih satu badan. Dia berjubah orang satu badan. Main duduk menyembang depan pagar rumah saya tu. Tak apalah satu Malaysia kan. Incia. Dia panggil saya. Saya kata, ya, minta maaf. Itu satu minggu ada bunyi bising sikit mah. Saya kata, tak ada masalah lah. Tak apa, you punya kerja, tak apa-apa. Minta maaf lah kalau ganggu Encik, tak ada apa. Lepas tu dia pun nak balik, saya kata, ni, Encik, minta maaf, mau tanya. Dia kata, ada apa itu Encik? Itu satu minggu bunyi tu, me, to, bu. Itu makna apa? Nak tahulah dia dengar. Dia kata apa? Encik tak boleh tahu, nanti multat. Oh, dia kata, haram kata Cina ni. Saya ni tuan-tuan, biasa duduk dekat taman. Macam taman tuan-tuan, saya biasa duduk. Nak cerita bab zikir ni tuan-tuan, dalam taman saya, lorong saya duduk tu, ada tiga buah rumah Cina. Tiga buah rumah Cina. Biasalah kita duduk dalam negara berbilang mangsa. Kita ni bukan nak ajak orang Islam ni musuh dengan orang Cina, musuh dengan orang India. Ada. Tapi hampa jangan korang ajak dengan kita. Betul tak kata? Ni sampai duduk cabang agama ni tak berhenti-berhenti ni. Lepas satu-satu, lepas satu-satu. Nak tulis, nak belajar tulisan Jawi pun kacau. Apa cerita ni tuan-tuan? Kita hormat. Saya hormat orang Cina ni tuan-tuan. Masa duduk di rumah taman tu, ada satu Cina kepala jalan tu, mak dia meninggal. Mak dia mati. Dia ni kuat berpegang dengan agama Buddha. Bila dia mati, dia pasang kemah merah putih depan rumah dia seminggu. Seminggu tu dia ambil geng zikir agama Buddha ni, main duk zikir. Dia zikir ni main mana, lebih kurang kita lah kalau Islam ni geng-geng pondok ni, main duk zikir. Baju bah orin, seminggu pakai speaker. Seminggu 24 jam, orang kot dia kata continuously. Nampak tabik dah sekat tu. Tak putui. Duk zikir. Kita nak pergi ceramah, dengar. Nak pergi kerja, dengar. Balik kerja, balik ceramah, dengar. Nak lena malam, dengar speaker. Selang dua buah rumah dengan rumah saya. Duk zikir tu. Ometombu. Tak ada lah, tahu tu ya. Ometombu. Seminggu dengar sampai boleh hafal. Ha. Satu pagi tu saya mayang subuh, kunut tertukar. Oh, mai kok mana pula dah aku ni silap kunut. Mujur tak mati malam tu. Silap kunut dah duk dengar tu. Tapi saya tengok lepa ni tuan-tuan, oi, zikir dengan taat. Zikir tu nak keluar ambil barang lah kita pun. Ometo. Dengan kita lain. Tuan-tuan cuba tengok kita zikir lepas tu imam panggil salam. Ilahana ya Rabbana subhanallah. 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 Jari ni. Subhanallah. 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 Tak percaya habis tengok tahlil. Tahlil. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La, la, il, la, la, la. Hak tu pula Allah. La, la. Tapi tak tahu apa. La kali wa, wa, hu, hu, wa. Tak tahu apa. Tak boleh kan sebut elok-elok. La ilaha illallah. La ilaha, la, la, il, la, la. Allah, la, la. Tak tahu apa. Ni to'ah tu. Ometombu. To'ah duduk sila tu beramai. Seminggu. Hari lah mereka nak balik. Hak ketua zikir tu dia main jumpa saya. Saya nak keluar pergi ceramah. Kita berjubah putih satu badan. Dia berjubah orang satu badan. Main duduk menyembang depan pagar rumah saya tu. Tak apalah satu Malaysia kan.
Injil, dia bilang gitu ya. Dia kata ya, minta maaf lah. Itu satu minggu ada bunyi bising sikit mah. Hei, saya kata tak ada masalah lah. Tak apa, you punya kerja, tak apa-apa. Minta maaf lah kalau ganggu Injil lah, tak ada apa. Lepas tu dia pun nak balik, saya kata, ni, Injil, minta maaf, mau tanya. Dia kata, ada apa itu Injil? Itu satu minggu bunyi tu, metobo. Itu makna apa? Nak tahulah dia dengar. Dia kata apa? Encik tak boleh tahu, nanti multat. Oh, dia kata, oh, haram kata Cina ni. Dia kata, encik tak boleh tahu, nanti murtad. Dia kata, tapi nak habak kata ni. Ta'at dia tu dalam zikir, tuan-tuan, tak serupa kita orang Islam. Pi kenuri tahlil, meratik cara kenuri tahlil. Ada budak gurun, dia pi meratik, mana tahu, nuri tahlil, budak gurun. Malam tu kenuri bihun goreng. Lepas idah dalam talam tu, tutup dengan surah abang. Ambil piring dia tu, tindih surah abang atas tu. Duk meratik lah, la ilaha illallah. La, dia dalam hati kata, apa dia malam ni makan apa kan? La ilah, kipas hangi tang-tang tu pusing pi, terkena surah abang tu. Terselak nampak bihun sikit. La eleh bihun ya, dia kata. Ni kualiti zikir orang Islam tuan-tuan. Maklum, Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala sebut di dalam kitabnya Al-Adhkar, 6,000 zikir yang kamu kena khatam setiap hari. Maklum, tulis. Yang mana ada buku, tulis. Yang pertama, Imam Nawawi kata pada dia, tolonglah kamu beristighfar 1,000 kali setiap hari. Astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu lafaz yang paling kuat, yang paling masyhur, yang ulama ajar. Imam Ghazali ajar, Imam Nawawi ajar. Ustaz, astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih pun boleh nak baca. Tapi yang lebih kuat, yang mana? Yang lebih masyhur diajak oleh ulama' mana? Hayyal Qayyum. Ha, mai kita mula-mula guna yang tu pula tuan-tuan. Nak Hayyal Qayyum pun tak apalah. Serupa tuan-tuan baca Fatihah. Ada orang yang main baca, ihdinas siratal mustaqim. Wih, dia kata. Mau tengok balik Mesir baca Fatihah macam tu. Jadi imam terawih. Kan imam terawih ni macam-macam bunyi dia. Kalau mak wadduha terkejut dia bah. Ha ni orang Perak ke mana pula ni? Jadi macam orang buta ada orang PKL kat Pudu Raya. Orang buta, orang Perak, buta-buta kan dia bercakap Perak. Mari berduit, balik tiga. Macam saya jumpa dekat dengan Perak tu. Kita duduk makan nasi lepas ceramah dia pun duduk makan nasi. Pak Long main kata apa Pak Long? Isteri awak. Dia jawab oleh isteri awak. Saya kata, baru orang tuan ni dia ambil bini aku tak mana pula. Kan? Mula nak hangat kita pun. Duk kamis nasi tak apa nak kena lagi. Orang tuan ni nasi ni duduk dalam mulut dia lagi. Saya ulang balik. Main kata apa Pak Long? Isteri awak. Kita pun nak mula lah. Hat tepi tu dia gagal. Dia tengok saya gagal nak faham. Dia kata, awak ni ustaz saya. Oh, mujong ni. Kan? Kita pun makan. Main apa Mak Long? Pak Long? Pangkah lima. Pangkah lima. EFI. Dia nak habang naik motor EFI. Pangkah lima. Dia kata kan. Gagal nak faham kita orang Kedah. Sebab tu tuan-tuan yang duduk berlakon. Kita ni kalau orang Kedah pergi Perak nak cakap Perak. Tobat dia tak bunyi eh. Rupa pergi Kelantan. Oh nak cakap. Oh, bagi buah pelih 3 kilo. Maklum tu pun jawab, pelih pok mu. Dia kata, kan? Buah pelih. Saya masa awal-awal kahwin, dia kata gagal faham bahasa ni. Saya pi KL. Masa tu duduk ciwi tak pergi. Baru nikah 3 bulan, 4 bulan. Puasa kali pertama nak raya. Bini saya kata, abang nak cari tudung dengan kain. Dia kata nak raya, nak beli baju. Aki tak ciwi. Waktu tu ciwi ni tak tahu nak abak lah maklum oi. Kira nak keluar rumah pun segan nak tengok dia. Ciwi.
Berapa tuan-tuan ada kereta baru ciri tu. Bukan ada apa-apa dia keluar lizat rokok tengok kereta dia boleh senyum seorang. Tengok kereta dia boleh senyum. Ciri-ciri. Dia tutup kelambu kereta tu main nyamuk nak ketik tak leh lain kali tutup ketik dia kena denggi kan. Saya waktu tu baru menikah ciwi bawa bini. Baru saya tahu erti penyesalan lepas tu. Tu yang kita baru tahu orang lelaki dia malas nak shopping dengan orang perempuan tu. Nak cari tudung selai, baju selai, 12 biji kedai haram tak jumpa. Dia beza dengan kita Pak Long. Satu kedai 12 barang boleh beli. Di shopping kita ni satu kedai ya, daripada lebang sampai ke kasut. Orang perempuan nak dia belek, dia duk tarik kain. Yang ni likro ni dia lekat kat badan. Pegang tak ni. Allah, kita duk kencing gigi. Nak nak tampar lagi belilah.